Tengah jalan-jalan, Zeke nampak lah satu Myvi ni. Owner dia tengah tengok-tengok dan lap kereta. Mungkin panggil hujan kot. Sejam jugalah dia kat situ. Zeke pun sajalah datang nak tengok kenapa dia ni sorang-sorang kan. Rupanya Sufian Suhaimi, geng. Zeke macam tak percaya boleh jumpa artis kan. Zeke pun borak-borak lah dengan dia pasal Myvi. Biasalah kalau lelaki jumpa pasal minat yang sama ni, borak dia boleh kalah dari borak dengan girlfriend. Zeke pun apa lagi sempatlah meracun Pian ni kan, barang-barang kereta. Lepas tu cakap dengan dia, modify itu pasti Pian. Dah borak-borak tu, tak perasan dah 3 jam dah kita orang borak. Zeke pun salam-salam lah dengan dia. Lepas tu ucapkan terima kasih sebab layan Zeke kan. Kita ni orang biasa dengan artis, malu-malu juga sikit. Jadi bila Zeke masuk kereta kan, Zeke baru teringat, ni dia bukan Aiman Tino ke? Sudah, Zeke asyik dah panggil Pian je tadi.